Abang Hanif miss tu kan. Dia ada kat Meru lah. Menganjing ha kan. Gila Aceh duduk dekat Terengganu kot. Fasiliti lengkap kot. Memang sedap lah. Boleh lah. Kening sikit je lah tu. Eh, jangan. Iki sekarang under rehab lagi, groin sakit lagi. Tak tahu bila nak baik. Bila kat PES hari Iki lah mak. PES 2018 ada lah, sekarang dah tak ada lah. Jangan layak Aceh. Hawa, aduh tak tahu nak cakap. Nanti Aceh marah saya kan. Tak betul rambut pun, teman-teman ayu je betul rambut. Saya ni kadang-kadang seminggu dua kali betul rambut. Sampai babu saya pun marah. Saya bagi duit kat dia je. Dia stress dia rambut. Ada ayu tu lah. Eh, haa tu ayu nampak. Ada hair lah ayu. Teman-teman sabar lah. Sepupu MK. Lagu MK satu. Weh, pizza ke buah. Buah ni? Buang lah elok. Penat saya pergi basikal tau. Nak rap sekali dia ada. Bila masa baca pergi basikal. Robat. Baca yang mau tembak. Itu bulu ketiak. Awak ke dalam masket singa tu. Saya menyanyi pun tak pandai. Suara pun sengau. Apa dia? Aku dah tukar lah. Bapak aku beli hadiah jam kat aku. Patut aku beli lah. Lagi lelaki jam birthday, jam rumah. Aku pun tampil tu kat rumah. Birthday betul je hari. Aku ada request daripada PT. Lambat PT ni. Okey lah dia. Aku ada lain. Tak pernah buat. Eh PT! Happy birthday to you. Jom karuk tu. Buat apa tu? Tak ada jalan-jalan. Aman. Aduh. Sihat Abid? Alhamdulillah sihat. Penuh ke sana? CR Perak sihat tak? CR Perak tak? CR Malaysia? Alhamdulillah. Demam sikit lah. Alhamdulillah. Hidung sembat. Apa dia? Hidung sembat sikit. Hidung sembat. Tak apa tapi free kick cantik tu. Ha? Free kick tu mantap tu. Nak belajar je. Itu sekali dengan 1000. Tapi awak teknik awak free kick tu baik. Janganlah puji lebih-lebih. Nanti saya pergi sana kan. Bukan dah pernah sign ke? Aduh. Nak pergi mana tu, Bi? Haji jalan taman-taman. Bosan-bosan ni. Naiklah motor. Kalau motor tak dapat fitness. Pilih potong rambut, Pi. Potong baru dua lepas. Aduh, rambut macam style lah, Pi, ni sekarang. Yelah tu, bosan kadang-kadang. Ingat pun nak cukur lah. Ayuh. Janganlah tipu. Cukur tak ada apa. Cik seorang okay. Tu. Bosan. Ada? Cik seorang ke tu? Cik seorang ke tu? Cik seorang je. Penat lah. Hai. Pakai mask pun jalan pakai mask ke? Ada kerja sikit. Oh, ada kerja sikit? Boleh gasak. Macam pik buah pik ni. Bosan cik. Kena pergi terpas mana? Ha? Terbang mana? Ada rezeki terbang lah kita. Yahoo! Tinggal aku. Anak api ni suka pecah rahsia lah. Tak ada keluar berak je lah. Mana Ki? Alah, kita kongsi bisik je kat ini. Ha? Bisik je memang kat ini. Memang tak tunjuk. Apa kan? Okay, kita bilik sama-sama lah. Nanti mantap. Kolak bilik sama-sama eh. Mantap. Kolak.
kita main je mentak. Okay, mate. Baik, baik, baik. Yelah tu. Okay, baik, baik. Bye-bye. Ciao, ciao. Okay, okay. Buah pit ni. Ini semua hasutan. Kapten! Asal dia tak sempat bintang. Bintang CR. Bintang CR. Lamanya. Buffering. Ah, pit tu idola saya lah. Selalu kalau dekat dekat kolab lah. Belajar teknik ni lah. Teknik dia baik. Pit amat. Pit amat. Oh. Dia ikat tak apa langsung? Lepas tu bedik kan? Dia buat macam biasa lah. Aku tak berat ni. Dia pun. Haa, ni esok ni memang semua. Semua pakai. Ada di kurang pun. Tapi ke lawa-lawa je. Oh, happy birthday semua. Yang sama birthday dengan saya. Steady yo, MK. Ayuh, thank you for it. Steady lawa. Abang Iki sekolah CS ke? Haa, sekolah CS ke. Saya ada nak tanya ni. Apa dia nak share? Aku tak speaker, aku tak dengar. Terima kasih, brother. Thank you, brother. Oh, ni basic sikit lah. Ni lah orang panggil botak fake. Ni tak botak fake. Ni MK. Boleh boleh tolak atas apa? Ini bodoh lah cik. Dah buang. Dah buang. Karah lupu ha. Capi Ahmad dia dah gerak. Dia pergi mancing. Bongok ni asyik. Barang lama usah dikenang. Aduh. Yai. Harap-harap abang kekal dengan Pera, insyaAllah. Ini 3 bulan sendiri. Kopi lah macam. Kori lah. Kopi. Acop dia. Dah jom orang beli jadi siap. Siap lah. Dah lah cik, itulah soalan bodoh. Soalan ni tutup. Abang nak suruh isyak lah, dah. Masuklah dah. Tak ating, jadi.